Assalamualaikum everyone. How are you today? Okay, for English Year 6, we continue topic Unit 1, A Sweet Start. Okay, open your English textbook, page 6. Let's write. Punctuation marks are important. They show where sentences start and finish. Tanda baca sangat penting. Kerana apa? Kerana menunjukkan di mana ayat bermula dan juga berakhir. Okay. We use ABC as a capital letters. ABC iaitu huruf besar to show the beginning of a sentence. Okay. Permulaan ayat selalunya kita akan menggunakan capital letters. Huruf besar menandakan permulaan bagi satu-satu ayat. Okay. Full stop. Okay. Full stop to show the end of a sentence. Okay. Tanda noktah adalah untuk menunjukkan berakhirnya sesuatu ayat. Comma. Okay. Comma. Ini tandanya. To separate a list of words. To separate a list of words. Untuk memisahkan senarai perkataan. Okay. Kita tengok pada raja ini, a fruit pizza. Okay. Pizza buah. Okay. Write the following recipe with the correct punctuation. Okay, tuliskan resepi di bawah dengan tanda baca yang betul. Okay, unit, kamu memerlukan a knife, a watermelon, strawberries, grapes, bananas, and kiwi fruits. Okay, kamu memerlukan sebilah pisau, buah tembikai, buah strawberry, buah anggur, buah pisang dan juga buah kiwi. Okay, pada sentence, pada ayat ini, okay, tiada tanda baca. Okay, so you need to punctuate correctly. Kamu dikehendaki memasukkan tanda baca yang betul pada ayat tersebut. Okay, seperti yang kita maklum, yang cikgu telah bagi tahu tadi. To show the beginning of a sentence. Untuk permulaan ayat, kita menggunakan huruf besar. Okay, jadi di sini, a should be capital letters. Tukarkan kepada huruf besar. A knife. A watermelon. Okay, untuk menunjukkan satu-satu perkataan, kamu dikenaki masukkan koma. To separate a list of words. Sebab kamu nak listkan, kamu memerlukan a knife, 1. A watermelon, 2. Strawberries, 3. Grapes, 4. Bananas, 5. And kiwi fruits, ada 6. Okay, ada 6 benda, ada 6 perkara yang kamu perlukan. Jadi, kamu masukkan mula-mula permulaan ayat, huruf besar. Okay, kemudian, a knife. Okay, put comma here. A watermelon, comma here. To separate a list of words. Okay. Faham? Jadi cikgu nak kamu cuba masukkan tanda baca yang betul di ayat ini. Okay. Instructions. Arahan. Okay. 1. Cut the watermelon into slices. Potong buah tembikai kepada beberapa keping. Number 2. Cut the strawberries, grapes, bananas, and kiwi fruits into small pieces. Potongkan buah strawberry, buah anggur, buah pisang dan juga buah kiwi kepada kepingan yang kecil. Okay. Dan 3. Ketiga, decorate them onto the watermelon slices. Okay, hiaskan mereka ke mana? Ke dalam kepingan. Kepingan buah tembikai. Number 4.
Serve them in the class. Okay, hidangkan apa tadi? Fruit pizza tadi di dalam kelas. Okay, instructions ni, okay, ada 4 instructions. Jadi cikgu nak kamu punctuate semua 4 ayat yang ada ni dengan betul. Contoh pada setiap permulaan ayat mesti bermula dengan capital letters. Permulaan ayat mesti huruf besar. Okay, kemudian to separate a list of words. Untuk separate, mengasingkan setiap senarai perkataan. Contoh, cut the strawberries, grapes, itu perlu masukkan tanda baca koma. Okay, dan pengakhiran ayat, to show the end of a sentence. Untuk menunjukkan ayat berakhir, masukkan full stop, tanda nokta. Okay, cikgu harap kamu boleh faham bagaimana untuk punctuate the sentence correctly. Bagaimana untuk memasukkan tanda baca ke dalam ayat dengan betul. Okay, tugasnya salin semula ayat tersebut, salin semula arahan ini. Okay, write the following recipe with the correct punctuation. Okay, salin semula yang ini, ayat ni. Okay, ke dalam buku tulis ataupun ke kertas A4 dengan tanda baca yang betul. Maksudnya kamu salin dan kamu dah ubah tanda baca tersebut. Okay, boleh faham? Okay, good. Okay, now open your activity book, page 6. Okay, buka buku aktiviti, muka surat 6. Okay. Yang ini tugasan lain, iaitu match the phrases below and rewrite the sentences into a paragraph. Okay. Match. Sesuaikan ayat di bawah. Kemudian kamu tulis semula ayat tersebut ke dalam ruang kosong yang diberikan. Okay? Okay. Ini beberapa yang diberikan yang kamu kena sesuaikan. Match. Okay, first, Mrs. Wong loves. Puan Wong suka. Suka apa? To bake cakes with strawberries. So delicious. Baking a strawberry cake. Puan Wong, Mrs. Wong suka apa? Bakar kek ke? Dengan strawberry ke? Sangat sedap ke? Ataupun membakar kek strawberry. Yes. Mrs. Wong loves to bake cakes. Mrs. Wong loves to bake cake. Puan Wong suka bakar kek. Ini jawapan yang betul. Okay. Today, pada hari ini, she is. Which one is correct? With strawberries so delicious or baking a strawberry cake? Yes. Today, she is baking a strawberry cake. Today, she is baking a strawberry cake. Pada hari ini, Puan Wong bakar kek strawberry. Okay. She decorates her cake. She decorates her cake. Dia menghias keknya. Yes, with strawberries. With strawberries. Dia menghias keknya dengan buah strawberry. Okay, cake itu, yes, so delicious. Sangat sedap. Kek itu sangat sedap. Okey, sekarang tugas kamu dalam buku aktiviti ialah menyalin semula ayat yang telah kamu padankan tadi ke dalam ruangan yang diberikan. Okey. Cikgu harap kamu faham apa yang arahan
apa arahan yang telah diberikan dan kamu faham bagaimana untuk menjawab latihan di dalam buku aktiviti ini. Okay. Cikgu nak kamu cuba fikirkan what is the suitable title for this exercise. Apa tajuk yang sesuai untuk aktiviti ni? Yes. Boleh juga buat tajuk let's cooking, mari memasak. Let's baking. Let's cooking tak berapa tepat ya. Let's baking. Sebab dia Mrs. Wong ni nak bakar kek. Okay. So let's baking. Boleh juga. Mari membakar. Ataupun Mrs. Wong's hobbies. Hobby Wan Wong. Okay. Itu saja tugasan buat kamu. Cikgu harap kamu dapat menjawab dengan baik. Jika kamu ada sebarang masalah, boleh hubungi saya secara personal. Maksudnya kamu boleh hantar mesej kepada cikgu secara personal. Okay. Kamu ada nombor cikgu. Okay. Boleh mesej saya. Kalau tak nak call pun boleh. Kamu mesej saja saya. InsyaAllah saya akan balas mesej kamu tu. Okay? Okay. That's all for today. Till then, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.